45 komuniti Madani seluruh Perlis diseru menyahut saranan inisiatif Satu Rumah, Satu Jalur Gemilang sepanjang tempoh sambutan Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang. Menurut Pengarah Jabatan Penerangan Perlis, Mazli Hamdan, inisiatif ini bagi menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Sebagai ahli komuniti di bawah Kementerian Komunikasi, kerjasama padu amat diharapkan daripada semua komuniti Madani dalam menjayakan inisiatif tersebut. Beliau memaklumkannya pada program komuniti Madani Parlimen Kangar dan penyerahan sijil pelantikan kepada pengerusi-pengerusi komuniti Madani Parlimen Kangar. Seramai 150 ahli komuniti mewakili kesemua 15 komuniti Madani hadir memeriahkan program.